Okay. So for today's tutorial, we continue the last week question. Okay, you first principle to differentiate. Nak tanya yang attendance minggu ni dekat Nolan tu boleh jawab tak? Boleh. Boleh kan? Okay. Saya yang menambil gitu. Di orang-orang pun pandai. Tak tahu tu kan? Tapi okey kan? Tahu kan? Jawab. Tak salah eh? Okay, so we continue with this. Okay, last week kita dah bincang sampai mana? Yang ni dah? Sebelum. Ni, four. Okay. Ya. Ah, for the meeting tu sama. Jom tengok balik. Kadang dia pakai okey, dengar tak? Slow lagi ke, Amal? Dengar ke? Okey. So, sekarang kita continue the last week question. Saya dah record eh. Okey, so yang ni kita tahu kita kena buat apa? Yang ni kita differentiate. Biasa, yang ni pun sama. Yang ni kita kena expand dulu. Lepas tu kita differentiate. Okay, now. Yang ni pun dah buat kan last week. Betul tak? Kalau saya salah, betul kan eh? Begitu juga yang ini. F pun sudah. Yang F ni boleh dua cara. Sama ada kita nak differentiate dia dengan kita jadikan 2x kuasa 2 per punca x tolak x kuasa 3 per punca x ataupun kita buat dia sebagai okey, yang ni kita simplify yang ni. Simplify yang ni. Okey, we get apa berapa ni? Ni 2, bawah ni setengah. 2 tolak setengah berapa? 4, 4 tolak 1, 3. Jadi dekat atas ni 2x 3 per 2. Lagi satu yang ni ialah 3 tolak 1 per 2 ialah apa? 2 kali 3, 6, 6 tolak 1, 5. Tolak, okey kejap eh. Ni satu cara untuk jawab yang F ni eh. Okey, kita simplify dulu. Okey, yang ni kita simplify dia akan jadi x kuasa 5 per 2. Okey. Okey, lepas tu baru cari dy over dx dia. First kita simplify. So kita simplify dah tak ada pecahan dekat bawah. Okey, tahu eh macam mana dapat 3/2 dengan 5/2 ni? Sebab dia bahagi-bahagi, maksudnya kalau kita ada x kuasa 2 bahagi x kuasa 1/2, bermaksud dekat sini dia jadi apa? X kuasa 2 tolak 1/2. Yang ni yang saya buat ni. Ni dengan yang ni. 2 tolak 1/2. 3 tolak 1/2. Okey, sebab tu kita dah. Medium. Eh, saya salah. Apa? Yang kenapa 5? 5 lah. Ni kan? Ni kan? Ni. Nak jadikan dia per 2. 2 kali 3, 6 kan? 6 tolak 1. Ni jadikan pecahan ni. Kalau macam mana kita nak tolak kalau kita tak samakan kat bawah dia? Betul tak? Ni. Sekejap. Ha. Boleh? Ke saya salah? 3 kali 2, 6 kan? Ha. Okay. Boleh eh?
Yang sebelah ni faham kan Uzai? Yang ni kan ni 3 per 2. Boleh Uzai? Boleh, ni? Boleh, boleh. Ni sebab bawah. Kita pecahan ni 4 tolak 1. Kita dapat 3 per 2. Kat sini 5 per 2. Okey, lepas dah simplify macam ni baru differentiate. Differentiate yang sebelah ni jadi apa? Ni pindahkan kat bawah. Which is dia darab kan? Dia akan dapat 3 X. Atas ni akan tolak 1. Kalau tolak 1 maksudnya dia betul tak? Kalau tolak 1 bermaksud tolak 2 per 2. Jadi kalau dia tolak 2 per 2 ialah 1 per 2. Boleh? Pecahan ni pecahan. Saya tak ada tak detailkan. Kalau ada masalah pecahan tu tak dapat 1 per 2 beritahu eh. Pecahan tu. Kita kena samakan pembawah dia untuk kita tolak atau kita kena tambah. Boleh? Okey, yang tu kita dah differentiate. Sebab tu masa tu baru dy over dx. Sebelum tu kita tak letak dy over dx. Kenapa? Sebab kita baru simplify. Kita tak bezakan lagi. Sebab nak nampak beza kalau kita boleh buat dua-dua. Sama ada kita nak guna quotient rule ataupun kita nak guna simplification the equation tu. Kita simplify the equation. Okay, now we have this. Lepas tu kita tolak dengan apa? Yang ni akan jadi apa ni? Ni. 5 dia tak kat depan. Kita nak differentiate ni kan? 5 ni darab kat depan, which is kita dapat 5 per 2 x kuasa berapa? Ni 5 per 2 tolak 1. Jadi 5 per 2 tolak 2 per 2. Kita akan dapat 3 per 2. Betul tak? Boleh? Is there any question? Kalau yang ni kan ada orang dia teruskan lagi, dia simplify, dia akan dapat 3. Kalau dapat ni pun saya dah kira betul dah, dah full mark dah. Okay, ini just nak tahu how to simplify this. Dia akan jadi punca X tolak 5. Yang ni kan, ni ialah X kuasa 3 punca kuasa bahagi dengan 2. Okay, this is how we simplify this equation. Okay, boleh. Madam, saya cuma tak faham yang 3x 1 per 2 tu dengan tolak 5 per 2x 3 per 2. Ni, 3. Oh, dia buat. Ni. Ni kan? Ah. Ni, daripada sini nak differentiate jadi sini. Ah. Okay, macam ni Uzai. Dia macam ni, macam kita ada x kuasa 5. Bila kita differentiate, kita pindahkan kat depan, betul? Ni akan jadi 5x. Yang atas ni akan tolak 1, betul? 4, betul? Yang ni Uzai okay? Okay. Okay. So, kalau yang ini, ni kita ada use the same concept. Kita ada, sekejap. Kita ada 2x kuasa 3 per 2. Okay, now use the same concept. Ini depan dia 1 ni. Dia darab ni, dia dapat 5. Okay, yang ni depan dia 2. Pindahkan kat depan, kita kena darab. Bila kita pindahkan kat depan, dia akan jadi 2 darab 3 per 2. Okay, yang atas ni ialah x. Ni akan jadi 3 per 2 tolak 1. Konsep dia sama. Pindahkan dekat depan. Kalau ada nombor, darabkan dia. Atas tolak 1. Yang ni pun sama. Pindahkan dekat depan. So that 3 per 2 ni dekat depan. Darab dengan 2. Lepas tu X ni atas ni 3 per 2 kena tolak 1. Macam ni juga 5 tolak 1 akan jadi 4. Betul? Okay. Kalau dekat sini, lepas tu akan dapat we eliminate. Then we get 3 X yang ni dia per 2, 3 tolak 2. Betul. So that the answer is 1 per 2. Boleh Uzan? Okay. Macam tu.
Kalau 5 per 2 ni dapat eh? Sama je. Pindah kat depan. Atas tolak 1. Okay. Okay. Any question? If there is other question, please ask. Tolong tanya eh. Jangan malu bertanya. Ya, ini soalan-soalan ni semua dalam final dengan quiz 2 nanti. Okey, ada tak yang jawab soalan ni guna quotient rule? Jadi kita guna rule of yang apa? Constant coefficient yang ni je. Okey, kalau kita nak guna quotient rule yang ni kan. Ini kalau kita guna quotient rule yang atas ni kita jadikan f yang semalam tu. Yang bawah ni kita jadikan dia g, boleh juga kan? Kalau kita guna quotient rule, okey yang ni kita guna kita simplify dulu. Kalau kita guna quotient rule, cuba buat eh. Okey, quotient rule macam mana? dy over dx dia ialah apa? Ambil yang bawah, g, betul. G which is kita ambil x kuasa setengah lah. X kuasa setengah. Okey. Ambil yang bawah g. Lepas tu darabkan dengan pembezaan yang f ni. Okey, darabkan pembezaan yang f tu. Bezakan f ni 2 kali 2, 4. 4x tolak 3. X kuasa 2. Okey, kita bezakan F. Betul tak saya bezakan F ni? 4X tolak 3X kuasa 2. Kalau saya salah cakap eh. Okey, lepas tu kita tolak. Ini rumus untuk quotient rule. Yang ni kita guna quotient rule. Okey, saya je nak buat. Okey, so sekarang untuk quotient rule yang dekat ini, sini sebelah dia ialah apa? Lepas kita ambil G, lepas tu kita ambil F pula. Tengok rumus eh. Tengok rumus. Ambil F pula. Ambil dia iaitu kat situ ambil je. Tak payah nak bezakan. 2X kuasa 2 tolak X kuasa 3. Okey, bezakan yang bawah tu. Bezakan punca X. Punca X kita bezakan. X kuasa setengah. Bezakan dapat apa? Setengah. Dia macam complicated tapi kita buat. Cuba. Setengah X kuasa negatif 1 per 2 eh. Okey, kejap. Setengah X kuasa negatif 1 per 2. Okey, ini kalau guna quotient rule. Bahagi dengan apa ni? Okey, kita ada punca X kuasa 2. Kita ada punca X. Kita kuasa 2 kan dia? Sebab ini rumus yang kalau sekolah dulu, kalau at max dia ada atas ni U, bawah ni ialah V. Dia akan jadi V, U tolak bezakan U, U, V bezakan V bahagi dengan V kuasa 2. Kalau dulu-dulu kita belajar yang ni, kalau yang ambil at max tu. Okey, tapi sama je konsepnya. Kita ambil equation yang bawah, ambil je. X kuasa setengah ni ambil je. Saya tak ubah apa-apa pun. Lepas tu bezakan yang atas. Bezakan yang atas. Lepas tu tolak dengan ambil yang atas F. Bezakan pula yang bawah tu. Okay. So sekarang ini ialah quotient rule. Okay. How can we solve the quotient rule? Okay. Dia quite challenging. But we can do it. Okay. So kat sini kalau dia darab. Ini kita nak uji kita punya sebab kita nak exam ni. Kita nak exam besok ni. Kita saja je saya buat sebab kat situ dia ada index. Which is index tu apa? Yang atas tu. Bila dia darab dia kena tambah. Bila dia bahagi dia kena tolak. Yang tu saya nak kamu ingat balik yang tu. Yang ni. Bila kita X darab dengan X kita kena tambah betul. Which is dia akan jadi apa? 4. X 1 tambah tu akan dapat 3 per 2. Betul tak yang ni? Which is kalau kita ada X darab dengan
darab dengan X, kita akan dapat X kuasa 2. Kenapa? Dia ialah X 1 tambah 1 sebab dia darab ni 1, ni 1. So dia dapat 2. Yang ni pun sama, which is X kuasa setengah darab X kat sini kan. Jadi setengah campur 1 akan dapat 3/2. Okey, sampai sini yang ini ada soalan. Besok kita exam ni, saya rasa soalan macam ni pun ada. Kita nak tengok you know how to simplify ke tidak. Okay, if you already know that, then we continue. Darab lagi dalam ni. Okay, tolak dengan 3. Okay, sekarang X ni jadi berapa ni? X kuasa setengah darab X kuasa 2. Jadi setengah campur 2 akan dapat apa? Apa tu? Apa tu? 4/2. Eh. 5 tak? 4/2. 5 tak? 4. 4 ke 5? Sebab X kuasa setengah dengan X kuasa 2 betul? Betul Zain? X kuasa 3 ke 2 tu? X kuasa 3. Tak, sebab kita dah differentiate ni. 3 letak kat depan. Jadi X kuasa 2 betul tak? 3 letak kat depan yang bawah ni kan. Gini kita dah differentiate. Kita ambil yang bawah, kita differentiate yang kat dalam. Okay, so X kuasa 2. Bila macam ni, dia ialah, yang ni ialah per 2. Kita nak tambah ni. 1 campur 4. Kan? Jadi 5 per 2 kan atas tu. Betul tak? Betul. Okay. It's okay. At least you try. Okay, 5/2. Okay, yang ni selesai yang depan ni. Okay, yang belakang pula. Yang belakang dia ada tolak kat sini. Kalau ada tolak, please remain the bracket. Yang ni yang supaya jangan careless. Okay, so now we have this. Okay, setengah darab dengan setengah ni. Okay, kita simplifikan sebelah sini lah. Okay, kejap ya. Kita cuba selesaikan dia dekat sebelah sini. Dia darab kan? Okay, so dia ialah apa tu? Dia ialah yang ni nak darab dengan yang ni. Okay, dia ialah 2x kuasa setengah darab dengan setengah x kuasa negatif 1/2. So dia ialah apa? 2 darab 1/2. Lepas tu dekat dalam ni ialah, okay, yang ni. Ini 2x kuasa 2. Sorry. Saya menyalin pun salah. 2x kuasa 2. Okey. 2x kuasa 2 tu. Okay, how can we darab? Bila dia darab, dia tambah kan? Ialah x 2. Dia tambah tolak 1/2. Jadi dia tolak 1/2. Boleh dapat tak ni apa yang saya buat ni? Ni dekat sini. Kita eliminate kan. So dia tinggal X kuasa kat sini 4. 4 tolak 1 ialah 3/2. Okey. Ini ialah X kuasa 3/2. Boleh? Siapa ada masalah yang ini? Kita darab ni. Saya, Madam. Ya ke? Uzai yang mana? Yang apa? 2x2 darab dengan setengah x1. Okey. Sekarang kan kalau kita tadi kan saya cakap kan ni. Kalau contoh saya kalau x kuasa 1 darab dengan x kuasa 2, dia akan dapat apa tu? Dia akan dapat ni. X kuasa 1 campur 2 betul. Yang ni sebab 2, yang ni 1 betul. Okey, yang dekat sini dia ada 2, X kuasa 2. Lepas tu yang kat sini pula tolak 1/2. Jadi dia sebenarnya ialah, ni saya simplify je ni, saya buang satu step. Okey, dia ialah 2, ini 2 kan? Kita kena tambah. Bila dia darab dia tambah kan? Ni dia tambah kan ni? Okey, so sekarang 2 tambah negatif 1/2. Oleh sebab dia tambah tolak, sebab tu saya buang dia punya ni. Faham tak Uzai? Faham.
Sebab tu dia ditolak kat sini. Tadi, yang tadi tu. Okey, sebab tu kalau dia tolak, maksudnya 2 tolak 1 per 2 ialah apa? Kita perduakan bawah tu ialah 2, atas ialah 4 tolak 1 kan? Jadi kat situ jadi 3 per 2. Boleh ke? Boleh, boleh. Dapat. Alhamdulillah. Risau juga ni. Elementer. Yang lain, yang lain, yang lain ada soalan? Sila realize that besok midterm eh. When you know that tomorrow is our midterm and portion for midterm is 30%. So you have to get as many marks as you can. Kenapa? So you dah sebab nak secure your punya place. Maksudnya kita nak dapat, okay, kita dah ada quiz, kita dah ada assignment besok antara 15, kita dah ada apa lagi satu? Quiz, assignment and besok kita punya midterm. At least after midterm ni you dah lulus, ya? Yeah? Maksudnya kalau kita dapat midterm 30, contohnya kamu dapat 20 contoh. Lepas tu assignment kamu buat bersungguh-sungguh, kamu dapat assignment dapat 15 tu possible. Okay, so kalau contohnya midterm dapat 20, saya doakan lebih lah 20, 30 pun ramai insyaAllah dapat midterm. Amin. Okay, kalau contohnya midterm 20, besok kita punya hantar assignment dapat 15, dah 35. Okay, lepas tu hari tu contohnya kamu punya quiz kan? Quiz contohnya ada yang dapat 5, ada yang dapat 3. At least kalau 3 ke maksudnya dah dapat 38. Bila 38 ada 2 lagi, okay, nanti quiz 2 aku nak buat bersungguh-sungguh, aku dapat 5 lagi. Macam tu nanti assignment pula ada lagi 15. Okay, at least aku dah dapat B dah. Aku dah dapat, maksudnya contohnya dia dah dapat C plus ke dekat situ. Contoh eh. Dia dah campur-campur-campur. Nanti bila midterm, okay. Maksudnya kena dapat lagi 15 je macam tu untuk dapat A. Ha, macam tu contoh eh. Ha, maksudnya dia dah less effort dah dekat situ. Ha, sebab dia dah sedar daripada awal. Sebab nak pulun dekat final, benda tu macam dah terlambat eh. Yes. Yang patutnya kamu pulun. Okay. Ya. Yeah. Nak tanya itu. Yang quiz 2 dah start belum? Quiz 2 belum. Kita baru ada quiz tu besok midterm. Nanti lepas ni quiz 2 tu semua yang pasal ni lah. Yang macam differentiation ni. Jadi macam ni saya nak check. Kita kalau calculus kita dah buat assignment 1 dengan quiz 1 je. Assignment 1 pun kita belum hantar lagi kan? Besok baru hantar. Betul tak? Okay. Itulah. So that saya doakan sangat semua orang at least you get 15 ke atas, you dah secure. Kalau contohnya midterm kamu dapat 5, kamu dapat bawah daripada 10, sakit eh kat situ, saya kata sakit. Sebab from my experience, bila orang tu dapat bawah 10 sebenarnya dia tak study tau. Bila dia dapat bawah 10, lagi-lagi soalan tu soalan MCQ, which is dia ada banyak jawapan. Ada yang soalan tu dia direct question je. Tengok nota terus dapat. Macam tu. Tapi bila nak buat tu, barulah masa tu nak tengok nota, nak belik-belik nota, dah buang masa kat situ. That's the problem. Dia tak pernah buat latihan, tiba-tiba dia nak buat midterm. Yang tu masalah dia. Kat situ. Commitment. Please sedar awal. Hari ni kalau kita sedar, ni boleh lagi tu. Maksudnya, hari ni besok pagi sampai malam, malam baru start midterm, insyaAllah boleh lagi tu. Buat, tengok balik tutorial. Kalau tutorial dah buat, dah lengkap semua, dah okay. Just tengok je balik. Okay. Tapi konsep mesti kena ingat eh. Domain, semua tu konsep mesti tahu. Domain tengok dekat X, exist, macam tu. Macam mana continuity, kena tengok balik eh. Konsep, okay, nanti kita tengok sikit midterm kat situ macam mana, apa benda yang perlu kita tekankan ya nanti. Sekejap lagi. Okay, so sekarang dekat sini X kuasa 3 per 2 didarab. Tapi yang ni sambil-sambil tu kita tengok midterm juga ni sebenarnya. Kita nak simplify the equation tu sama juga. Okay, bila kita ni darab ni, lepas tu kita ada apa lagi? Ni dah sudah. Kita ada X kuasa 3 darab ni pula. Which is kita ada X kuasa 3 kita nak darab setengah X kuasa negatif setengah. Okay. So kat sini sama juga macam tadi. Bila dia darab, dia maksudnya 1 per 2
X kat dalam ni ada 3. 3 tambah 1 per 2. 3 tolak 1 per 2 eh. Sebab dia tambah tolak. Tu sebab saya tinggal tolak dekat sini. Okey, dia ialah 1 per 2. X 3 kali 2, 6. Okey, dia ialah. Ni tolak eh. Tolak. 1 per 2. X kuasa 5 per 2. Tutup kurungan. Bahagi dengan, okey, bila dia punca kuasa, kuasa 2, dia ialah apa? Ialah tinggal X saja. Okey. Ni tinggal X saja. Boleh? Ada soalan? Dia ialah apa tu? Macam ni. Dia macam mana kena dapat X saja? Ha, ini yang kamu kena tahu. Which is X, X punca kuasa ialah X kuasa setengah. Bila ni, kita kuasa 2 bermaksud X kuasa setengah. Bila dia kuasa 2, dia bukan tambah eh. Dia darab. Okay, so we can eliminate. Ha, bila dia kuasa 2 kat luar tu. Dia darab. Ni tengok balik. Okay then. Kita ada, yang ni kita dah dapat. Okay. So sekarang bila kita dah ada macam ni, kita boleh simplify this equation to get. Okay, tolak. Dalam ni ada kurungan. Okay. Tolak, tolak akan jadi tambah. Kat sini tambah. Okay. Ni saya malah nak tulis balik. Saya just buka je kurungan ni. Saya buka kurungan. Okay. Okay. Jadi kat sini tadi tak ada apa. Jadi dia tolak. Kat dalam ni tolak. Jadi tolak-tolak. Jadi tambah. Okay. Bila kita ada macam ni, apa benda yang kita boleh selesaikan? Nampak tak? Kat dalam ni ada 3 per 2. Sini ada 3 per 2. Lepas tu kita ada juga 5 per 2 dengan 5 per 2. So kita boleh simplify this equation. Sebab dia punya kuasa ni sama. Sini dengan yang ni. Ni dengan yang ni. Okay. Nampak tak? Kat situ kita akan dapat apa? 4x kuasa 3 per 2 tolak x kuasa 3 per 2 akan dapat berapa? Yang ni dan yang ini. Boleh dapat ini. Ada faham? Boleh? Okey. Diam tak ada faham ataupun diam tu tidur tu. Sejuk-sejuk macam ni. Melaka sejuk tau. Melaka. Okey. Kat sini, okay, lepas tu kita ada ni. Kita ada ni dengan yang ini. Okay, kat situ ialah tolak 3x kuasa 5 per 2. Lepas tu kita tambah. Tambah 1 per 2 x kuasa 5 per 2. Okay, negatif 3 tambah 1 per 2 kita dapat apa tu? Negatif 3 tambah 1 per 2. Kita akan dapat kat sini. Kat sini X kuasa 5 per 2. Okey, samakan pembawah dia. 2 kali 3 ialah negatif 6. Tambah 1. Jadi kat situ ialah tolak 5 per 2. X kuasa 5 per 2. Ha. Boleh? Jangan lupa dekat bawah ni ada X. Betul tak? Ke saya salah? Okey, bila kita tahu bawah tu kita ada X. Okey. Kita nampak equation panjang-panjang macam ni, kita jangan takut. Kita boleh buat. Boleh buat. Macam saya, confident je boleh buat. Tapi kadang-kadang saya salah juga. Kamu nampak saya salah dekat mana kan? Jadi, we check each other. Jangan takut. Saya salah pun saya tahu saya mengaku kita salah kan? Kita tak semestinya betul. Jadi kat sini kadang-kadang kita careless tu sebab bila saya buat orang check saya punya kerja, kita tak takut, kita semakin bagus lah macam tu. Okey, bila kita ada macam ni, ni kuasa 1, sini kuasa 1. Bila dia bahagi maksudnya kena tolak 1, faham tak? Maksudnya kat bawah ni, yang ni akan tolak 1, yang atas pun akan tolak 1. Kenapa? Sebab kat bawah ni dia bahagi. So yang bahagi tu kita boleh buang lah. Saya buang je eh. Malas nak tulis. Sebab saya dah tolak 1 kat atas. Tolak 1. Okay. So sekarang dia jadi apa? Dia jadi 3x. Okay. 3 per 2 tolak 1 ialah 3 per 2 tolak 2 per 2. Which is 1 per 1 per 2.
Dan tolak 5 per 2. Yang ni ialah 5 per 2 tolak 2 per 2 ialah 3 per? 3 per 2. Okey, 3 per 2. Nampak tak? Akhirnya jawapan mesti sama. Nampak tak sama? Sama yang ini. Okey. Whether you want to use the quotient rule or you want to simplify it first, then you differentiate it, you can get the same answer finally. Okey. Boleh? Boleh. Okey. Whether. Yang boleh tak kalau kita bincang yang C tu sekali? Saya tengok tutorial pun tak faham. C tu Yuzai buat apa, macam mana? Yang dulu tak? Yuzai tengok tak recorded? Tengok tapi tak faham banyak. Okey, yang ni kan nak tak nak yang C ni kena kembangkan. Jom kita kembangkan. Yang ni saya ni lagi sambil-sambil kita bersedia untuk midterm eh. Sebab pengembangan apa semua ni pun kita nak kita nak kurangkan the careless mistake, kita buatlah. Okay, so sekarang kat sini bila kita buat pengembangan kan Uzai kan, kita consider yang dua ni dulu. Okay, bila kita tahu dua ni dulu, okay, boleh tak kita selesaikan yang dua ni dulu? Yang belakang tu ialah X tolak 1 tu kita biar di belakang. Yang ni kita tak differentiate lagi. Kita nak jadikan dia tak ada kurungan dulu. Boleh? Yang ni kita tak differentiate lagi. Kita nak simplify. Kita nak expand dia dulu. Kembangkan dia dulu. Okey, cuba. Ni kembangkan ni dapat apa? 2X kuasa 2. Betul. 2X kuasa 2. Lagi. Ni dengan belakang. Jawapan dia 2x kuasa 2, 3x tolak 2. Sekejap eh. Tolak x tolak 2. Tolak 2. Betul. Negatif 1 kali. Okey, betul. Okey. So sekarang dekat sini lah 4x tolak x akan jadi 3x, betul? Okey, so kat situ saya padam je lah. 4x tolak x akan dapat 3x. Okey, dapat ni kan. So kat sini tak ada masalah kan. Okey, yang ni kembangkan yang ni sama jugalah. Kita kena buat satu dengan ni, dengan belakang. Ni dengan ni, dengan belakang. Faham tak? Kembangkan. Oh, jadi bukan sediasa. Kembangkan tiba-tiba terus lah. Tak boleh, tak boleh. Okey. Tak boleh eh. Jangan kembangkan tiga-tiga terus. Dia kena buat satu-satu. Maksudnya, bila kita ada macam ni, kita kena buat satu-satu. Kalau buat satu-satu, jom buat. Okey, kat sini akan dapat apa? 2x kuasa 3. Kat sini akan dapat apa? Tolak 2x kuasa 2. Ni dengan yang ni, ni dengan yang ni kan. Betul tak? Kalau saya salah, betul kan? Campur 3x kuasa 2 tolak 3x tolak 2x campur 2. Macam tu. Okey, dia akan dapat apa tu? Okey, dia akan dapat ni kuasa 3. Ada lagi tak kuasa 3? So tak ada. 2x kuasa 3. Okey, ni kuasa 2. Kuasa 2. Okey, kat situ campur x kuasa 2 plus x dengan x tolak 5x. Lepas tu kita ada tambah 2. Mesti dapat ni. Lepas tu baru dy over dx dia. Kita bezakan satu per satu. So, bila kita bezakan satu per satu, dia dapat apa tu? Okey. Apa-apa? Boleh dapat tak? Boleh dapat kan?
Selesai. Okey. Selesai soalan 4. Boleh kita move to soalan 5. Yang lain-lain tu kita dah terangkan kan? Boleh tengok balik recorded yang minggu lepas. Okey, 5 dekat sini. Ni. Ha, macam mana kita nak differentiate yang ni? Kamu buat macam mana? Kamu boleh chain rule ke? Kamu buat macam mana power rule tu? Sekejap ya. Yang ni, kalau kita guna chain rule, kita ada 1 sama juga dengan apa? U. Kadang-kadang kita confuse tau sebab dekat sekolah dulu saya pun confuse juga. Sebab cikgu dia macam dah ada banyak cara-cara dia. Maksudnya dia terus skip, skip, skip kan macam tu. Tapi boleh juga kalau kamu dah biasa, kamu dah faham, yes you can. Okay, tapi kalau tak biasa, follow lah. Maksudnya kat sini kita gantikan yang dalam ni sebagai U. So U yang dalam tu ialah 3X tolak 1. Okay, so sekarang bezakan 1 per 1. Yang ni ialah dy over du. 3u kuasa 2. Yang ni pula ialah du over dx. Ia ialah 3. Okay. Kalau dulu kan ada sekolah dia buat macam ni. Tak, maksudnya dia guna macam power rule tu. Yang ni nanti saya terangkan. Kita buat ni dulu. Okay, so kat sini dy over dx sama juga dengan apa tu? 3 ni darab dengan yang ni lah. Okay, 3u kuasa 2 darab dengan 3. So kat situ kita dapat 9u kuasa 2. Tapi kat sini dy over dx. Okay, jadi kita punya persamaan. Dia akan dapat apa? Gantikan balik U kita yang asal ni. So kita dah tak ada dalam sebutan U. Dia ialah 9. Dalam ni ialah 3X tolak 1 kuasa 2. So selesai. Boleh? Boleh. Okay, yang tadi tu saya cakap tu ialah dia guna macam power rule tu. Ini. Ada satu kaedah tu, maksudnya kita ada macam tu, kita another way is macam ni. Tolak 1, tapi semalam ada yang kata dia nak stick to chain rule je, boleh. Chain rule dia boleh guna dekat mana-mana pun. Ada tu dia, dia darab dekat depan, dia akan dapat dy over dx dia. Sama juga dengan ni, darab dekat depan, kita dapat 3. Lepas tu salin balik. Kat sini ialah 3X tolak 1 kuasa 3. Ini pindahkan kat depan. Okey, yang atas tu dia tolak 1. Ia ialah kuasa 2. Lepas tu dia darab dengan, dia bezakan pula yang ni. Semua ni. Bezakan dapat 3. Okey, so lepas tu kita darabkan 3 darab 3 yang belakang tu 9. 3X tolak 1 kuasa 2. So selesai. Boleh? Ini one way. Sekejap. Ini one way. Ini another way. Kalau ada dekat sekolah dulu cikgu ajar yang another way lagi, bolehlah ikut. Soalan apa tadi tu? Siapa yang nak cik tanya? Madam, saya tanya soal yang saya nak tahu yang 3 dalam kurang 3x tolak 1 tu macam mana kita boleh darab dengan 3? Macam mana kak? Yang ni atas ni? Sebelah dia. Ni sebab kita bezakan yang dalam ni. 3x tolak 1 bezakan dapat 3. Beza tu? Oh, different shape. Different shape. Beza tu different shape. Okay. Sorry ya. Dia punya term-term tu macam-macam. Saya salah. Salah apa? Saya susah nak faham. Ambat. Sorry, media. Tak apa. Kita tak malu bertanya, tak apa. Okay.
Kalau kita guna channel yang lah. Bawah ni. Okey. Boleh kita teruskan soalan B. Okey, B ni pula kita ada apa? Kita ada ni. Dia ialah apa? Dia ialah X campur 2 kuasa setengah. Yang ni dapat jawapan dia apa nanti? Siapa guna chain rule? Siapa guna cara biasa? Cara biasa, cara yang apa? Power rule tu. Okay, so kat sini kalau kita guna chain rule, dia ialah kuasa Y sama juga dengan kuasa U kuasa setengah. Chain rule dia tak ubah apa-apa. Dia cuma jadikan bawah ni yang dalam kurungan tu sebagai U je. Supaya kita boleh cari dia punya pembezaan, iaitu dy over du ialah bila dah bentuk macam ni, kita boleh buat macam pembezaan biasa. Dia macam memudahkan, which is pindahkan kat depan. U yang ni ialah setengah tolak satu ialah tolak satu per dua. Yeah, setengah tolak satu. Bila setengah tolak satu, iaitu satu per dua tolak dua per dua. Itu yang tinggal tolak satu per dua. Okey, kalau kamu tak biasa macam lambat ke apa ke buat. Saya ni saya dah skip. Okey, lepas tu kita ada ni Y. Okey, kita gantikan U yang dalam ni. So sekarang yang sini, kamu kena letak U kamu tu. Yang kamu gantikan tadi. Differentiate dia juga. Jadi kat situ U, du over dx sama juga dengan 1. Okey, jadi kat situ dy over dx sama juga ni darab dengan sebelah. Sama juga dengan setengah u kuasa negatif 1 per 2 tol darab. Darab dengan ni, simbol darab yang titik ni darab 1 sebab ni. Darab dengan yang ni. Okey, so kita dapat 1 per 2. Okey, dalam ni kita boleh ganti balik. Dia ialah apa? Dia ialah X campur 2. Lepas tu dia kuasa negatif 1 per 2. Dan dia, kalau kita nak simplify lagi, dia ialah 1 per 2 X campur 2 punca kuasa begitu. Boleh? Kita turunkan dia ke bawah. Dia tak ada negatif. Jadi dia kuasa setengah ialah punca kuasa. Boleh? Medium. Ini power rule ke chain rule? Ini chain rule. Oh. Okey, jangan takut. Chain rule tu sebenarnya dia memudahkan kamu kat sini. Gantikan je dalam ni sebagai U, lepas tu bezakan biasa. Yang U yang gantikan tadi tu buat dia sebelah. Lepas tu bezakan macam biasa. Okey, lepas tu ambil jawapan dua-dua ni darab. Tu je konsep dia. Okey, jangan takut dengan chain rule. Okey je. Dia chain rule je yang ada berantai. Kalau sekarang ni IR 4.0, bila kita tengok orang analis apa dia orang punya topik, kadang-kadang tu ada blockchain pula. Blockchain. Dalam blockchain tu ialah dalam block tu ada lagi block. Dia tu dia dah jadi blockchain. Chain tu berantai gitu. Okey, dah. Boleh kita pergi kat C tak? Boleh? Okey, C ialah sebenarnya boleh? Siapa tu yang bercakap? C ialah apa? Boleh tak kita naikkan yang bawah ni ke atas? Kita tak nak buat. Dia boleh macam-macam cara. Bila differentiation ni, it's up to you. But boleh tak kita nak naikkan yang bawah tu ke atas? Iaitu dia jadi 1 tolak 4 X kuasa negatif 1 per 2. So kita tak buatlah quotient rule. Kalau tidak, kita jadikan atas ni F, kita jadikan bawah ni G. Dia quotient rule. Tapi sebenarnya dia boleh je naikkan dia ke atas. Sebab rasanya macam tak ada masalah bila kat sini kan macam ni. Dalam bentuk macam ni, bila kita naikkan ke atas, boleh. Boleh. Any question? Please ask.
saya tak nak nanti lepas midterm baru cakap. Sebenarnya kan, Wan, saya ni daripada first week saya tak tahu apa pun. Tak nak tak nak sangat. Saya rasa saya dah all out dah rasanya. What you have to do is look back my recorded. Advantage-nya kita jangan tengok kurangnya online learning ni. Sebab bila kita tengok kurangnya, kita dapat kurang lah. Okay, kita tengok what is advantage that we get. Kalau macam sebelum ni orang yang face to face, kamu kata dia beruntung. Yes, dia beruntung sebab dia boleh jumpa saya directly tapi dalam kelas je. Tapi dalam kelas tu saya tak record eh. Maksudnya kalau dia tertidur ke, dia borak dengan kawan ke, memang dia tertinggal. Macam tu. Lepas tu bila dia buat latihan, memang dia bergantung dekat buku, memang dia bergantung dekat kalau macam dia tengok kat internet, itu je sumber dia. Okay, unless kalau dia ada tanya soalan, dia kena datang jumpa saya. Tapi saya takkan terangkan macam kuliah satu persatu. Maksudnya, kita tengok kebaikan online learning ni apa? Sebab saya ada record, saya letak dekat situ. So, kamu boleh ulang, ulang, ulang dan ulang tengok. Macam tu. We go for the positive thing. Jangan kita tengok, alah bolehlah dulu face to face. Sekarang kita online learning tu sebab saya tak boleh buat. Tapi jangan sebab online learning kita punya fakulti yang dapat dekan, yang dapat dekan tu melambak-lambak. So that kita tahu diorang boleh buat. Diorang boleh buat, kamu apatah lagi. Macam tu. Dan nanti lepas ni kalau tu InsyaAllah beramai-ramai dalam kelas ni akan dapat anugerah dekan. Anugerah dekan is not about you tiru, you bincang dengan kawan apa semua. But you can feel proud kamu dapat anugerah dekan atas usaha kamu sendiri dan dia lebih berkat. Nanti hidupnya lebih lebih teratur lah lepas ni. Okay, so sekarang dekat situ, kat sini bila kita dah ada, kita simplify. Okay, yang tu tazkirah tadi. Okay, so sekarang dekat sini kita guna apa ni? Kalau tu, bila macam ni, kamu nampak tak? Macam mana kita nak simplify? Macam mana kita nak selesaikan? This is, you know that kalau dalam ni ialah satu nombor je kita boleh selesaikan. Kalau macam contohnya 3x kuasa negatif setengah, boleh tak simplify? Boleh tak nak cari dy over dx? Nampak tak mudah? Boleh dapat ni. Sebab yang dalam ni semua ialah x. Tapi yang dalam ni, itu sebab ada chain rule. Dia jadikan semua tu sebagai u. 3u kuasa negatif setengah. Bila macam ni, dy over dx, jangan, okay. Jadi kat situ yang ni, pindah darab kat depan, kita dapat dapat 3 darab negatif 1 per 2 u kuasa, ni negatif setengah tambah 1. Negatif 1 per 2 tambah 1, kita dapat apa? Negatif 1 per 2 tambah 2 per 2, kita akan dapat 1 per kita akan dapat 1 per 2 kat sini Boleh If you have question, please interrupt. Kat situ. Okay, ini Y. Lepas tu yang dalam ni tadi kita gantikan semua tu sebagai U. Dia ialah U 1 tolak 4X. Jadi dekat situ du over dx sama juga dengan kat situ ialah negatif 4. Okey, bila dia negatif 4, ni 2, just darab je. dy over dx sama juga dengan kat sini akan dapat negatif 3 per 2 u kuasa setengah darab dengan negatif 4. Ni kan negatif 4. Okey, macam tu. Nampak tak negatif 4 dengan 2 ni kita boleh eliminate then it get 2 je. So dia ialah 6 u kuasa setengah. Okay, so sekarang dekat situ dapat apa? Dapat apa? 6 u kuasa setengah. 6 u kuasa setengah apa? Yang ni saya salah tadi. Kamu tahu tak saya salah kat sini? Tak, ada orang tak perasan. Kat sini ialah, kenapa saya kata saya salah kat sini? Berapa sepatutnya? Tolak 1 per 2. Tolak. Kenapa saya tambah? Sebab dia tolak kan? Jadi dia tolak, dia dapat apa? Negatif 3 per 2. Begitu. Salahkan saya. Tolak
3 per 2. Okey. Lepas tu kat sini akan jadi apa? Tolak 3 per 2. Okey. So macam tu kita akan dapat 6. Ganti balik U kita. Okey. 1 tolak 4X. Ini 4 eh. 4X kuasa negatif 3 per 2. Okey, dapat sampai sini pun alhamdulillah. Tapi kalau kita nak simplify lagi, kita boleh dapat apa ni? Ni boleh dapat 6 dekat atas. Bawah ni ialah 1 tolak 4X kuasa 3 punca kuasa. Kalau yang ni tak dapat pun tak apa. Kita dah dapat sampai sini pun okey. Tapi yang ni saya pindahkan dia ke bawah. So negatif tu hilang. Jadi 3 ni, ini ialah 1 tolak 4X tu. Bila kita pindahkan dekat bawah, dia akan 3 tu hilang kan. So dia ialah kuasa 3 dekat bawah kan. Dia ialah kuasa 3 darab dengan 1 per 2. Jadi 1 per 2 tu ialah punca. Itu sebab punca. Jadi tinggal kuasa 3. Boleh ke? Madam tak nampak. Tak nampak yang mana? Yang bahagian apa? Simplifikan yang bahagian akhir yang punca kuasa tak nampak. Tak nampak. Dan saya pindahkan dia. Dia ialah saya letak dia kat sini lah. Dia ialah 6. Ni eh? Dia ialah 6. Ni kan? Ni. Dipindahkan ke bawah. Jadi dia ialah 3 per 2. 3 per 2 ialah kuasa 3. Kuasa 1 per 2. Dia darab kan 1 per 2. Sebab tu 3 darab 1 per 2. Kan kita dapat 3 per 2 kan? Okey. So sebab saya pisahkan dia kat sini. Okey. So kita dapat 6 per 1 tolak 4X kuasa 3 punca kuasa. Sebab kuasa 1 per 2 ni ialah punca kuasa. So ini ialah kita simplifikan dia macam mana. Boleh? Boleh? Okey, habis soalan 5. Pergi soalan 6 boleh? Okey. 6 ni. Sila buat. Dapat apa? Sekarang nombor 6. Nak tahu kamu dapat apa? dy over dx je. Dapat tak jawapan akhir dia? Sila buat sekarang. Jawapan akhir dia saya je bagi kan. dy over dx je ialah negatif 22 tolak 5X kuasa 3. Sila buat sekarang dapat tak ni? Siapa dah dapat? Adam negatif 1 tu jawapan yang mana Adam? Okay. Dapat dah? Dapat tak ni? Nanti bila kita gantikan yang ni, oh ni G. So kalau dia G, dia bukan dy over dx lah. Dia pembezaan pertama juga. Tapi term dia tu kita guna pembezaan untuk G ialah G X. Akan dapat ni. Siapa yang sangkut di sini? Tak dapat.
Dah dapat ke? Yang X tu ganti dengan negatif 1 ke? X tu lepas tu kita kena cari G. Gantikan dia dengan negatif 1 kat tempat X tu. So yang ni ganti negatif 1. Dapat berapa? Ni ada yang tanya saya ni dekat meja. Macam ni ke? Macam apa? Macam ni saya buat yang ni. Macam ni. Kenapa saya? Kuat sikit. Macam ni meja saya buat. Betul lah. Macam ni mana? Saya buat kat chamber meja. Saya buat kat kamera. Nak buka kamera. Kejap. Saya buat. Macam mana nak tengok yang ni sebab saya tengah sharing ni. Sekejap. Saya buka kamera. Buka kamera. Sekejap. Nak tengok juga. Okay, nak tengok sekejap. Macam nak tengok? Sekejap. Saya buka kamera. Saya pergi sana balik. Sekejap. Tak nampak pun kamera. Uzai. Alay. Dapat berapa? Kan dia nombor kan? Aha. Itu terus. Buat semua. Buat semua. Selesaikan. Dapat 20 lah kan. Dia pindahkan kat depan. Lepas tu dalam tu. Okey. Jawapan dia sama kan? Okey. Sebab Uzai dia yang atas tu pindahkan dekat. Sorry eh. Muka saya nampak besar sebab saya nak tengok si Uzai ni punya. Okey. Kat situ. Okey. Pindahkan kat depan. Oh yang ni tolak 1. Jadi jawapannya berapa? Simplify, selesaikan. 2 tolak 6 yang dalam tu. 2 tolak 6 ke tambah tu? 2 tolak-tolak tu? Tolak. Kan? Dia 1 kan? Sekejap. Dia 1 kan? Okey. Jadi kat situ 2 tolak 5 darab 1, negatif 1. Jadi 2 tambah 5 lah kan? Tapi dia negatif 5 tolak 1. Negatif 5 tapi dia darab kan? 5 darab negatif 1. Berapa rasa dia maksudnya mereka? So jadi kat situ 7 kuasa 3. 7 kuasa 3 darab negatif 20. So jawapan akhir dia siapa dapat? Sebab cepat-cepat dekat chat. Ada tak? Ia ialah apa? Jawapan akhir dia. Ni. Bila kita masukkan negatif 1 nanti jawapan akhir dia. Ialah negatif 6, 8, 6. 6,060. 6,860 right? Negatif 6,860. Betul. Okay. Berapa? Dapat. Dapat. Okay. Yang lain dapat tak? Okay, can we move to soalan 7? Okay, soalan 7 kita ada macam ni. Macam ni. Kalau macam ni kamu nak buat macam mana? Kalau saya kalau boleh elak question rule tu, saya elak question rule. Kenapa? Sebab kat situ careless mistake tu memang kita kena be very careful because it easy to make mistake. Kan kalau macam question rule sebab dia ada darab kat atas tu, lepas tu tolak, lepas tu bahagi dengan kuasa 2 lagi. Okey, kalau yang ni saya buat macam mana? Saya akan ubah HX tu, saya akan ubah HX tu. Saya akan jadikan dia ialah X kuasa 2 tambah 5 kita kuasa negatif 1 per 2. Okey. So dekat sini sila cari H prime X dia. Sama juga dengan berapa. Dah dapat ni nanti gantikan H prime X tu sebagai 2. Okey. Sila buat. Dapat apa? Nombor 7?
Nombor 7 ni kalau buat dia akan dapat jawapan akhir dia ialah apa? Buat buat eh buat. Saya bagi jawapan akhir. Negatif X dalam tu ada X kuasa 2 tambah 5. Lepas tu ialah negatif 1. 3/2. Nanti dapat ni tau. Negatif X. Okey, dapat tak? Ada orang yang buat tak ni? Buat meter tu sendiri. Saya tunggu kan. Nak tengok sangkut ni dekat mana. Nanti kejap lagi saya buat. Saya rasa macam kalau tak dapat nanti saya buatkan eh. Ini jawapan akhir. Sekejap eh. Sila-sila buat. Jawapan saya dapat negatif 2/27. Negatif 2/27. Jawapan akhir eh. Sekejap ya. Negatif 2. Mak betul? Per 27. Betul? Kejap, kejap. Okey, yang lain dapat tak? Yang lain ada masalah tak? Kalau tak ada, saya tak tunjuk. Ini tadi jawapan akhir sepatutnya dapat apa tadi? Okey, saya tak tunjuklah ya. Saya tulis jawapan akhir je. H prime X je ialah apa tadi? H prime X sama dengan negatif X dalam kurungan X kuasa 2 tambah 5 J plus negatif 3/2. Okey. Yang tu Muzah dapat ya Muzah? Yang last kali kita gantikan X semua dengan 2 kan? Betul. Yang ni Muzah buat dia guna apa? Chain rule ke apa? You guna apa? Chain rule ke apa? Boleh selesaikan tu.
Saya gantikan X dengan 2 je. Ya tak ada gantikan dengan 2, betul. Tapi yang nak dapat daripada yang ni ke sini. Guna chain rule ke apa saya buat? Chain. Ha? Chain. Apa tu? Chain rule. Baik. Kalau chain rule boleh guna kat semua je kan madam kan? Kita faham satu, kita boleh guna semua sebab nanti bila kita buat integration, so saya memang tekankan guna penggantian guna chain rule sebab bila kita buat pengkameran nanti integration kita akan guna kaedah penggantian substitution. Bila substitution ni yang mudah ni ialah chain rule lah. Memang itulah kaedahnya chain rule. Okey. F. 7 F pula. 8. Okey, so sekarang 8. 8 ni nak buat macam mana? 8 ni macam mana caranya nak buat? Siapa tahu? Kaedahnya kaedah apa? 8 ni. Saya tak ada jawapan akhir ni 8. 8 ni ialah satu ni satu benda. Lagi belakang ni ialah satu benda lagi. Kan? Dia kena guna product rule. Okey, product rule macam mana? Ambil satu, kita bezakan yang belakang. Okey, jadi X tu kita ambil, bezakan yang dalam ni, bezakan dia dapat apa? Apa tahu? Bezakan yang dalam tu. Lepas tu campur, yang dalam ni tadi kita bezakan, so sekarang kita ambil je dia. X tolak 3 kuasa 4. Darab apa? Okey, kita bezakan X, kita dapat 1. Yang ni saya nak tahu. Ni yang berapa siapa buat? Yang dalam ni. Nak bezakan dalam ni. Jadi apa? Siapa dapat ni? Dia dapat apa? Bezakan dia. Bezakan yang ni, yang dalam kurungan ni. Dapat 4 kat depan. Yang dalam adalah X tolak 1 kuasa 3. Betul tak? Ni X tau. Okey. Kat situ akan dapat okey. 4 kali X ialah 4X dalam kurungan X tolak 1 kuasa 3 campur dengan kuasa 3 campur dengan X tolak 3 kuasa 4. Okey, so kat sini ialah kita dah selesai dah ni. Cuma kalau nak lagi cantik kita simplifikan dia. Apa yang boleh simplify? X tolak 1 kuasa 3 ni kita boleh letak kat luar sebab dalam ni ada kuasa 3. Yang ni pun boleh jadi kuasa 3 juga. Okey, jadi yang tinggal ialah 4X. Yang ni kuasa 3 ni kita keluarkan dia. So 4X campur dengan X tolak 1 kuasa 1. Okey. Okey, dia akan jadi apa? X tolak 1 kuasa 3. Ni boleh selesaikan ni. Dia akan jadi 4 campur 1 ialah 5X tolak 1. Selesai. Yang ni kalau kita nak tahu kita buat, ini pemfakturan ya. Bila kita nak tahu kita buat pemfakturan tu betul ke tidak, cuba darabkan dalam. Bila kita darabkan dalam, kita dapat yang ni. Okey, yang ni pula bila kita darab dengan yang ni, kita dapat yang ni. X kuasa, X tolak 3 kuasa 4. Okey, jadi pemfakturan kita tu betul lah. Okey, jadi kat sini kita boleh simplify lagi yang dalam ni. Okey,
Can you move to soalan B? Selesai, eh? B ni. Ni nak tak nak memang kena guna caution rule. Kalau macam ni apa tadi, saya mengelak je pada atas tu kan. Tapi yang ni dia tak boleh elak. Okay, caution rule macam mana? Okay, kita yang di bawah G, yang ni ialah F. Kita ambil G, mesti sentiasa mulakan dengan G. Lepas tu bezakan F. Which is kita ambil G. Kita ambil, eh. Sorry, saya pada malam yang ingat H pula. Okay, ambil sahaja G. G ni kita ambil. Which is X kuasa 2 tambah 1. Kita darab dengan perbezaan untuk F. Perbezaan untuk F ialah 2X. Tolak dengan, okey, kita ambil pula F. X kuasa 2 tolak 1. Lepas tu kita bezakan pula G. Which is 2X juga. Bezakan G, eh, 2X. Okey, so dia bahagi dengan apa? Dia bahagi dengan X kuasa 2 tambah 1 kuasa 2. Jadi ialah bahagi dengan yang G ni, kuasa 2. Ini tu tengok mana saya dapat. Saya tengok rumus, eh. Rumus untuk quotient rule. Look back at your table. The name of the rule is quotient. Quotient rule. Okay, next, then kat sini ialah apa? 2X kali X kuasa 2 ialah 2X kuasa 3 campur 2X. Lepas tu kat sini ada tolak. Bila tolak, be careful. Put bracket first. X kuasa 2 kali 2X ialah 2X kuasa 3 tolak. Kalau saya salah cakap, eh? Okay, ni tolak X, tolak 2X. Okay, so baru buka kurungan. Okay, yang ni semua ni ialah X kuasa 2 tambah 1. Kita kuasa 2 kan. Okey, apa yang kita nak buat dekat sini, kita buka kurungan. Bila kita buka, tolak, tambah ialah tolak. And bila kita buka, tolak, tolak ialah tambah. Baru buka kurungan. Kat situ kita dah kurang kepada careless mistake. Okey, then we can solve the equation yang atas ni. Apa yang kita boleh solve? Yang ni hilang. Sebab 2X kuasa 3 tolak 2X kuasa 3. Dia tinggal 4X per dengan X kuasa 2 tambah 1 kuasa 2. Selesai. Ada soalan? Selesai? Selesai tutorial kita. Saya nak tengok. Kita ada lagi soalan tutorial kita ni. Kejap, eh. Soalan tutorial 5. Okey, tutorial 5 nanti pun pasal yang ni, differentiation. Okey, tak apa, tak apa. Nanti kita akan nampak ln, exponent dekat dalam tutorial 5 nanti. Okey, so untuk tutorial 4 tadi tu dah sampai situ sajalah. Okey, apa yang saya nak buat sekarang ialah kita go through balik kita punya apa yang kamu kena tahu dekat dalam. Ada apa-apa soalan tak untuk topik-topik midterm? Saya buka dulu soalan. Ada soalan tak? Sekejap, saya email orang ni. Untuk midterm tu, dekat nota ke, tak faham ke, sila tanya. Saya okey kot mentor. Saya? Saya rasa saya okey. Okey, kejap, eh. Soalan-soalan objektif kan, Madam Mat? Objektif je. Je. Je ni pun takut mentor. Okey, kita pergi satu-satu lah. Kita tengok, eh. Sekejap, eh. Saya buka balik. Kakendas,
Lecture. Sekejap, saya stop recorded ni dulu lah. Nanti saya, maksudnya itu recorded untuk kita punya perbincangan untuk midterm pula. Saya stop record ni. Stop.